Hai kawan-kawan, kali ini kita jumpa lagi di channel YouTube saya, Asna Okey Garden. Minggu ni tak ada apa yang saya nak share, cuma nak share pokok-pokok saya yang nampak meriah, nampak fresh, happy kerana hujan setiap hari ya. Nampak segar, bunga keluar, daun-daun baru pun keluar. So ini dia yang saya nak share. Kalau suka sila like ya, share and subscribe. Okay, selamat menonton. Thank you for watching. Harap suka. Kalau ada sesiapa yang berminat, boleh cuba-cuba meresek ya. Pokok harga berpatutan ya, mula daripada RM150 ke atas ya. Siapa yang berkenan boleh DM saya dan tengok pokok ya. Okey. Itu je. Boleh DM saya anytime. Nanti saya balas. Kalau nak pokok kecil ke, pokok besar ke, pokok semuanya sudah hidup. Sudah hidup ya. Dah berbulan-bulan. Pokok pun dah subur selepas dibajar. Tambah lagi ni musim hujan, pokok ni memang suka lembap. Okey. Yang berminat bolehlah PM. Harga mula daripada RM150 ke atas ya. Tengok berapa helai daun. Kita kira daun ya. Okey, berminat PM ya. Boleh tanya. Okey. Pokok kecil ke, pokok besar ke, sederhanakah? Ada. Pokok sudah subur hidup, tak takut mati. Boleh PM saya and saya akan jawab. Okey, tolong share kalau suka. Share, like, boleh subscribe ya. Kalau ingin nak menonton video saya seterusnya, sila tekan butang loceng ya, supaya apa yang saya upload you all boleh notify. Okay, selamat menonton. Thank you. Jangan lupa kalau ada yang berkenan boleh PM saya. PM saya nak lihat pokok ya, tengok gambar pokok dan kita boleh bincang. Okey. Thank you for watching. Sila like, share and subscribe. Thank you. See you all.
jangan lupa tekan butang lonceng ya. Saya akan upload lagi nanti, you all boleh alert. Oke, bye. Ini pokok. Google film.